Baik, kita akan kita akan mulakan. Pastikan tuan-tuan dan puan boleh mendengar suara saya dengan jelas. Nampak nota yang dipaparkan dengan jelas. Jika tidak nampak, tolong berikan saya maklum balas ya. Tak dengar pun tolong berikan maklum balas. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مسلمين المسلمين tuan-tuan -puan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah alhamdulillah pada petang ini kita dapat bertemu buat kali yang ketiga di dalam kita mencari pertunjuk ayat, mencari ibrah ayat di dalam surah al-alaq. Moga-moga apa yang kita ingin, apa yang kita nak capai, apa yang kita nak pada petang ini Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita menunaikan apa yang kita mahu pada pelajaran kita pada petang ini khususnya kita mahukan keberkatan, kita mahu kerahmat, rahmat, kita mahu dari Allah Subhanahu Wa Taala agar menerima amal-amal soleh kita yang mana kita yang berada pada majlis ilmu ini sebenarnya kita sebenarnya sedang melakukan amal-amal soleh. Maka kita ikhlaskan niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak cari reda Allah. Kita nak cari apa kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sebab yang lain. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan pengisian kita pada petang ini. Petang ini kita akan memasuki ayat yang ke-6 yang mana pengisian kita pada petang ini kita menggunakan nota yang telah diedarkan kepada tuan-tuan pada minggu lepas. Ya. Pada minggu lepas telah diedarkan nota untuk ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Yang mana sebentar tadi juga mungkin di kalangan tuan-tuan sudah pun menerima nota bagi ayat nombor 9 dengan ayat nombor 10. Bagaimana nak dapatkan nota tuan-tuan dan puan-puan kalau di de, kalau kalau ada di Zoom saya ada letakkan link Google Drive uh, not tajuk dia nota 22 surah lazim jadi siapa yang masuk pada penghujung kalau masuk lewat sikit rasanya dia tak boleh dapat uh, informasi nota 22 surah lazim di bahagian chat zoom saya minta rakan-rakan tolong kongsikan uh, link Google Drive yang menyimpan nota-nota 22 surah lazim ha, tak apa saya dah kongsikan ha, beri saya izin sekejap saya nak masukkan link tersebut di FB eh. di FB Akademi Tadabur yang melihat secara langsung supaya tidak ada yang tidak menerima nota untuk memudahkan pengisian kita pada petang ini jadi kita terus kepada ayat tadi baik Ayat yang ke-6 ini ayat ini kalau kita belajar tentang penurunan ayat-ayat Al-Quran, ayat 6 ni dia turun bukan turun secara terus selepas lima ayat pertama. Ha kalau lima ayat pertama daripada Iqra sampailah ayat kepada allazi 'alama bil qalam 'alama al la ya ha, Ayat kelima tu sebenarnya selepas dia turun saja lima ayat berlakunya terputusnya wahyu ini buat kali yang pertama. Ah, ha, lepas turun lima ayat tu berlakulah terputusnya wahyu sampai berbulan-bulan terputusnya wahyu maksudnya lepas ayat lima surah Al al-alaq turun wahyu dah tak turun dah. Maksudnya malaikat Jibril dah tak datang dah menemui Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, lepas berbulan itu barulah turunlah surah-surah yang lain. Uh, macam surah para ulama khilaf dalam menentukan uh, surah apa yang turun selepas lima ayat pertama surah Al-Alaq. Uh, tetapi ber, dia punya perbahasannya berkaitan dengan uh, turunnya surah uh, turunnya surah uh, Al-Mudathir, turunnya surah Al-Muzammil, turunnya surah Al-Qalam. Uh, dalam uh, Turunnya surah Ha, dalam surah Al-Qalam. jadi ini di antara surah-surah yang awal Allah Ta'ala turun. setelah terputusnya wahyu berbulan-bulan, lima ayat ni, surah al Al-Alaq, kemudian terputus wahyu, baru turun surah yang lain. Kemudian baru turun balik semula pada ayat yang ke-6 yang kita nak baca pada petang ini. kalau nak cerita penyusunan ayat-ayat ni panjang tajuk dia. Tetapi ayat yang ke-6 ni sekejap lagi kita akan baca ataupun kita dah pernah baca, kita dah sedia maklum ayat yang ke-6 ni dia dah masuk kepada fasa-fasa Nabi SAW sudah pun menunjukkan secara terang-terang yang dia ini beragama Islam Nabi nak menunjukkan ibadat dia secara terang-terang di hadapan orang ramai Ha, jadi ayat dia memang berkisahkan dalam suasana tersebut. Dalam suasana dakwah yang dalam keadaan yang Nabi nak buat ibadat ni secara tunjuk-tunjuk. Ha, tak ada dah nak sorok-sorok, nak diam-diam, dah tak ada. Ha, inilah ayat ke-6, ayat ke-7, sampailah kepada ayat yang ke-19. Okay, kita pergi kepada ayat yang ke-6. Ayat yang keenam ni Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim kallaa innal insana layatgha. Okey, ayat keenam ini Allah Taala memulakan dengan menggunakan kalimah kallaa. Kalimah kallaa kita telah belajar pada minggu lepas berapa kali Allah Taala ulang di dalam al-Quran dan berapa jenis ataupun apakah fungsi-fungsi penggunaan kalimah kala pun telah kita ulas pada pengisian siri kedua tadabbur surah al-alaq. Jadi bagi sesiapa yang dia terlepas pandang ataupun dia tak sempat nak mengikuti kelas pada minggu lepas dan dia juga tidak sempat untuk apa mempelajari dia jadi saya cadangkan cadangan dia jika nak tahu berapa kali pengulangan kalimah kallah dalam nota ada nak tahu perincian dia penerangannya boleh lihat semula rakaman di page akademi tadabbur Malaysia untuk memahami penggunaan kalimah kallah dalam nota ini di situ ditulis ketahuilah Ha, ada setengah terjemahan, dia terjemah ingatlah. Ada setengah terjemahan, dia terjemah jangan sekali-kali. Ha, berlakunya ha, perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Ada yang kata kala merujuk kepada sebenar-benarnya. Ha, macam actually. Ha, ada yang mengatakan macam nak bagi kita for your information. Ha, itulah perkataan kala. Ha, kala ni kadang-kadang dia berfungsi untuk memberitahu. Ketahuilah. Dia beritahu kadang-kadang dia nak menguatkan maklumat tu dengan menyebut Haqqa sebenar-benarnya tapi ada juga ulama tafsir kata ayat kala nombor 6 ni dia sebenarnya berbaur maksudnya dia ada kaitan dengan Allah memberi amaran Allah bagi warning pada perkataan kala tu sebab tu kadang-kadang kita jumpa perkataan amaran diterjemah dengan perkataan jangan sekali-kali Ha. kenapa ayat 6 ni dia beri amaran? Kerana dia ada perbuatan yang tersirat. Sebab kita tak nampak ayat 6 ni. Kalau kalau diterjemah sebagai jangan sekali-kali, tentu ada perbuatan yang Allah kata jangan sekali kalau kau buat. Tapi buat apa? Tak jumpa. Pada ayat sebelumnya tak ada. Tapi para ulama yang mengatakan kalau itu berbentuk jangan sekali-kali. Maksudnya berbentuk amaran. Supaya jangan buat, uh, mereka Uh, mengambil tafsiran kerana ada makna yang tersurat, ayat yang, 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 yang tersirat. Walaupun ayat itu tak jelas, menunjukkan ada perangai, ada perbuatan yang mereka buat yang salah, kan? Tak ada. Tapi para ulama kata dia adalah tersirat. Wallahu taala alam. Uh, nak gunakan jangan sekali-kali pun boleh. Nak gunakan ia membentuk untuk memberitahu, ketahuilah pun boleh nak digunakan seperti mana pendapat al-qurtubi mengatakan ia bermakna sebenar-benarnya okey innal insana sesungguhnya insan la yaghla la tu saya bulatkan perkata huruf la kat situ la di sini digunakan untuk menegaskan untuk menegaskan mengukuhkan bahawa manusia ini Okay. Memang ada sikap yatra. Ha, yatra melampaui batas. Kita pun biasa guna istilah dia ni dah melampaui batas ni. Ha, dalam Quran pun menggunakan perkataan melampaui batas tapi dikaitkan dengan huruf ta. Okay. Ini kita telah ulas pun sebenarnya ayat nomor 6 ni secara tidak langsung. Okey, kita lanjutkan. Yang ni kita telah sebut pada minggu lepas. Kalau berapa, apa makna ni, saya tak perlu nak ulang lagi pada petang ini. Okey, kita terus pergi kepada kepada pengertian Tawa tadi. Ini pun telah kita ulas sebenarnya pada minggu lepas. Apa yang dikatakan oleh al Qurtubi. Imam Al Qurtubi. Imam Al-Qurtubi dalam kitab tafsir beliau namanya adalah Jami' li'ahkamil Qur'an. Al imamu Al Qurtubi dia mengulas dia memberikan ulasan tentang apa makna apa makna yatra tadi la yatra tu maknanya benar-benar dia itu selalu melampaui batas okey apa makna tara kalau katanya uh, macam Firaun pun Allah Allah Taala kata izhab ila firaun innahu tara dia tu tara ya tara tara samalah okey tetapi uh, Al Qurtubi mengatakan dia kata What turyan. Ya, daripada Torah tadi dia kata wat adalah mujawazatul haddi fil usyan. Dia kata kalau siapa yang memegang gelaran Toro, macam Fir'aun ke, macam dalam ayat nombor 6 ni ke, ia adalah perbuatan yang melebihi had. Dalam dia membuat asian, dia buat maksiat. Maksiat tu pun sebenarnya dah tak boleh buat tapi melampau-lampau dia dalam melakukan kemaksiatan. Maka dia dipanggil orang yang melampaui batas. Mungkin kita dalam penggunaan komunikasi kita, bahasa kita, kita panggil melampaui batas ni apa? Ha, ha, kita mungkin ada perba ada ada erti yang perbagai lah. Kita tak kata kau ni dah melampaui batas sangat ni kan? Ha, dia nak pijak kepala lah contoh. Itu dalam bahasa kita mungkin ertinya perbagai tapi dari sudut penggunaan Al-Quranul Al Karim kata Imam Muqrutubi seorang ulama tafsir dia mengatakan yang dikatakan tara itu adalah melampaui batas dalam perkara apa dalam perkara melakukan kemaksiatan jadi ayat 6 ni manusia itu memang ada yang macam tu sebab tu Allah Ta'ala menggunakan sesungguhnya. Lepas tu kukuhkan lagi dengan la. La tu benar-benar manusia dalam melampaui batas dalam dia melakukan maksiat. tetapi Allah Ta'ala tidak sebut. Ayat 6 ni dia merujuk kepada siapa? Para ulama bincang. Ayat ni sebenarnya, ayat 6 ni Allah nak tuju kat siapa tu? Maka pendapat yang yang kuat sebenarnya dia umum. Allah Ta'ala nak bagi tahu umum. Manusia ni ada yang jenis layatara melampaui batas. Tapi Allah Ta'ala tidak sebut lagi pada ayat 6, kenapa dia boleh jadi melampaui batas. Apa yang dia dah buat, perbuatan yang mungkar tersebut, sehingga dia dapat gelaran orang yang yatara. Ayat yang berikutnya, Sekejap lagi kita akan sampai ayat-ayat berikutnya memperincikan, menjelaskan lagi. Sebab itu kalau kita baca ayat Quran kita jumpa umum ni, umum sangat ni. Apa maksud sebenarnya? Sebab tu fungsi ayat-ayat selepas dia tu membantu untuk menerangkan yang umum, memperincikan apa yang ringkas dan sebagainya. Okay, kita dah faham untuk ayat yang ke-6. Semoga kita semua dijauhkan oleh Allah daripada dipanggil, digelar dengan orang yang melampaui batas. Antara manusia yang terang-terang kita jumpa namanya disebut melampaui batas adalah seperti Fir'aun. Okay. Kita teruskan dengan ayat yang ke-7. Jadi ayat ke-6, kita pergi kepada ayat yang ketujuh. Ayat yang ketujuh ini, maknanya ayat selepas nombor enam ni membantu kita mendapatkan jawapan kenapa manusia tu dia boleh melampaui batas kan sampaikan Allah Taala menggunakan inna dengan la ya tu kenapa dia boleh sampai melampaui batas Allah Taala dia nak bimbing kita Ha, itu fungsi Quran adalah petunjuk untuk kita. Kita belajar Quran ni, kita belajar surah Al-Alaq di dalam surah-surah yang mana, yang lain-lain pun fungsinya bukan sekadar nak tahu. Ha, tetapi kita kena ambil ayat 6 tadi, ayat 6 tadi letak kat diri kita. Sebab tu kalau kita baca Quran, kita kena fahamkan ayat tu Allah tuju dekat kita. Kalau siapa buka Quran, dia ingat ayat tu tuju kat orang lain, nah, maka dia akan abaikan ayat tu. Tapi apabila kita buka Quran, kita kena tahu ayat itu Allah Ta'ala tuju kepada kita. Tuju kepada kita tu, contohnya Allah Ta'ala kata, contohnya kita baca ayat 6 tadi, sesungguhnya insan itu benar-benar dalam layatra. Jadi ayat tu kita tahu Allah Ta'ala tuju kepada kita. Tetapi sama ada kita itu betul ke tak betul seperti Allah Ta'ala kata, kitalah yang kena tanya dekat diri kita. Ha, tapi ayat tu memang untuk kita. Memang Allah bercakap kepada kita kan? Allah Ta'ala bercakap kepada kita. Allah beritahu kepada kita. Kan? Contoh kalau saya yang baca ayat 6 tadi. Saya baca, saya faham, Allah Ta'ala beritahu kepada saya. Kan? Sesungguhnya manusia ini benar-benar dia melampaui batas. Jadi saya, saya dapat tahu, Allah beritahu kepada saya, ada manusia melampaui batas. Lepas tu kita tanya diri kita. Aku ke insan tu ya Allah. Tapi Allah Taala kata ada manusia tu melampaui batas kata Allah. Tapi kita tanya kat diri kita, sama ada kita ni insan itu ataupun kita bukan insan itu. Nah ha, itu fungsi kita belajar Quran untuk kita baiki diri kita. Kalau kita termasuk insan itu, cepat kita berubah. Kalau kita bukan insan itu, kita perbaiki lagi lah, tambah baik. Okey, ayat nombor tujuh, kita nak cari lagi jawapan. Kan? Macam mana dia boleh menjadi melampaui batas? kita ni kalau dengar orang kata melampaui batas ni kita kata betul benar orang tu. Dia buat apa sampai dia melampaui batas tu? Maka kita nak cari lagi. Siapa yang melampaui batas tu? Bagaimana dia boleh melampaui batas tersebut? ayat 7 Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim Ar austun Ar ahu dengan sebab ia. Hu tu maknanya dia. Dia tu siapa? Dia tu insan. Ha, insan yang ayat yang kata dia melampaui batas tadi tu, Tuhan kata dia tu siapa? Macam mana dia boleh melampaui batas? kata ar Dengan sebab dia, dia insan tadi tu, melihat dirinya. Ha, maksudnya, insan yang boleh melampaui batas tadi tu kata Allah, insan tu tetap ada. Sebab Allah kata benar-benar melampaui batas. Okay, Allah tak nak kata sebab dia punca dia kerana dia rasa diri dia. Dia lihat diri dia. Dia dia mengaku diri dia ni apa? Istaghna. Ha, dia serba cukup sempurna. Istaghna ni ha, dia serba cukup sempurna. Okey. Dekat ayat tujuh ni kita kenapa saya letakkan kotak berwarna merah tu kalau kita tengok di nota di Zoom tu tanda perempuan atau di FB Akademi Tadabur tu dan tengok dekat sini. Ha. Dia dalam ayat tujuh ni kalimah istaghna ni ha, kalimah root word dia sebenarnya kita tengok dalam nota tu. Okey. Kita rujuk apa yang diulas oleh uh, Quraish Shihab dalam tafsir Al-Misbah. Okey. Okay. Syekh Quraish Shihab dalam Tafsir Al-Misbah beliau mengatakan kalimah istauna berasal dari kalimah ghina. Ha. kalimah dia sebenarnya kalimah dia asalnya tiga huruf je. Ghin, nun, ya. Ha. kalimah ghin nun ya bermaksud tidak memerlukan ataupun dia adalah orang yang banyak harta. Perkataan Rina ni kaya lah. Ha, Rina ni. Dia sebenarnya perkataan nak kata kaya tu Al-Rina. Kaya lah. Kaya. Renunia. Kaya. Tetapi kenapa ada huruf alif sin dengan huruf ta sebelum huruf rin kalau ikutkan kaya cukup hanya pada kalimah gin dunya tapi kenapa ada halih huruf alif huruf sin dengan huruf ta sebelum huruf gin okey ada sebab dia sebab tu sebab tu Syekh Quraisyhab dia dia ulas Aa, Pak Quraisy dia ulas Aa, kalimah istighna asal dia ruwet dia kata dasar dia daripada huruf rin nun ni maknanya dalam bahasa kita orang kaya ha maknanya kalau ayat ni disebut dengan sebab dia merasa bahawa diri dia ni kaya dia ada segala serba serbi ha, tapi kena kalau Allah tambah ada alif sinta ni membawa makna apa okay, mari kita lihat ulasan dia selepas tu Pak Quraisyihab Ya, dalam taksi al-misbah. Kalau saya sebut pak tu maksudnya orang Indonesia lah. Ya, Seolah ulama taksi masih lagi hidup. Pak Khuri Shihab ni dia ada tulis kitab taksi al-misbah. Masya Allah. Banyak-banyak manfaat dalam tu. Okey, Pak Khuri Shihab. Sebab kita ni kalau sebut taksi Nusantara orang duk sebut hamka, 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 taksi al-zah, taksi al-adhar kan. Itu salah satu daripadanya. Uh, tetapi kalau tuan-tuan nak belajar bahasa, tuan-tuan uh, nak tahu lebih mendalam, tak cukup dengan tafsir hamka, tafsir al azhar Kenapa saya kata? Uh, sebab saya sendiri uh, menyemak tafsir al azhar 30 juzu. Saya baca satu huruf pada satu huruf. Sebab saya ada amanah daripada satu badan penerbitan buku untuk menyemak taksir Al-Adha So saya dah baca Cuma tak habis juzuk lagi Cuma tinggal lagi dalam 7 hingga 8 juzuk Saya belum selesai membaca Menyemak taksir Al-Adha ha, Tapi kalau tuan-tuan Kalau saya tuan -tuan nak guna taksir Nusantara Yang menggunakan bahasa Yang kita boleh faham Kalau nak belajar lebih dalam Penggunaan bahasa Dan sebagainya ha, Boleh beli taksir Al-Misbah ha. Dalam taksir Al-Misbah Pak Quresh Shihab beliau mengatakan kenapa Allah tambah huruf alif sin ta tadi kan sin dan ta tadi kan kenapa maka beliau kata huruf sin dengan huruf ta okey huruf sin dengan huruf ta yang terdapat pada kalimah ghania tadi okey maksudnya kan kita ada huruf sin huruf ta kan sebelum kalimah gha renunia. Kenapa? Kalau kita tak ulas, kita mungkin tak faham. Kita mungkin terlepas pandang maklumat ni. Tapi kita akan sebut maklumat ni supaya tuan-tuan boleh tambahkan lagi. Nak terjemah apa pada ayat tu. Okay, kita tengok dulu. Kenapa Allah tambahkan huruf sin dengan ta? Kenapa ada kenapa ada huruf sin dan ta kat situ? Kata Pak Quraish Shihab, dia kata Allah meletakkan huruf sin dengan ta dekat situ nak menunjukkan mubalarah Mubalarah ni maksudnya nak menunjukkan kepada bersangatan. Ha, nak menunjukkan bersangatan. Bersangat tu dalam bahasa kita kalau kita kata kalau kita nak kata perkataan kaya kan. Kaya dia cukup perkataan ro, ronia. Cukup perkataan ronia. Tapi kalau kita nak kata dia kaya sangat. Kita tambah perkataan sin dan ta tadi tu sebab perkataan sin dan ta dia menunjukkan orang tu dia rasa dia cukup tu bukan cukup saja dia rasa sangat cukup terlampau cukup itulah perkataan mubalara Mubalara ni dalam terms term bahasa Arab dalam bahasa kita dia menunjukkan nak menunjukkan kepada bersangatan Tentang jelas tak maksud dia papan tak masuk bersangatan ni ah ha, nak menunjukkan kepada dia bukan sekadar dia rasa dia cukup kan kalau kalau bahasa kita kita nak kata alhamdulillah aku dah cukup makan dah cukup cukup saja ha, tapi kalau kita nak kata terlalu cukup sangat mencukupi ha, maka kena cari penambahan kalimah kalau kita tambah perkataan sangat mencukupi terlalu cukup maka Quran dia ada guna kaedah seperti itu dengan dia ada pada ayat tu dia ada ayat ada huruf sin dengan huruf ta pada perkataan istauna okey jelas kat situ okey saya tunjuk saya tuan tuan letakkan dulu makna tuan nak letak mana apa dekat sini ha, ya, sebab tu dekat dalam ayat tujuh tu kita telah diletakkan terjemahan serba cukup tapi cukup macam mana cukup yang sempurna Ha, Ar-ra'ahu stagna ni ha, ada manusia tu kata Allah dia dia rasa diri dia ni hmm aku cukup segala serbi bukan cukup yang cukup-cukup je tak tapi cukup yang cukup yang segala sudut cukup yang sempurna ha, jadi kita sebut perkataan ni supaya tuan-tuan dan puan boleh kalau baca ayat ni maknanya oh orang yang melampaui batas tu dia rasa diri dia macam ada segala sebuah serbi lah. Ha, nak bagi ada rasa, nak bagi ada rasa penghayatan tadi tu, kita kena tanya ayat ar-ra'ah tu. Kan? Kita kena ambil makna istagna di situ. Okay, itu tak jelas tak? Ha, jelas ya? Eh? Okay. Untuk kuatkan lagi pengisian kita pada ayat tujuh ni, okay, sebab tu kita kena ambil maklumat begini. Ha, kalau root word dia, Dapat makna yang biasa je Macam Rania Kaya Ataupun dia rasa dia cukup Tapi nak lagi Menyebut cukup Segala sebesar serbi itu Tengok Ada tak huruf-huruf lain Daripada perkataan Rania tadi Kita jumpa huruf Sin Dengan huruf Ta Okay jelas Maklumat inilah sebenarnya Saya telah Amanahkan kepada Ustaz Amirul Siapa yang mengikuti kelas Setiap hari Rabu Petang tetap belajar tajuk kehalusan bahasa tu inilah di antara maklumat yang beliau nak sampaikan sebab memang beliau bidang itu jadi saya kata kita akademik kata kita perlu buat satu kelas nak bagikan masyarakat ni dia dapat faham ayat ayat dia tu kalau kalau di kalau di huruf tu dia macam ni huruf abjad kan huruf abjad ni kalau dia dibuang dia akan mem, dia akan membawa makna lain. Ha, kalau dikekalkan ayat, ayat tu. Ha, sebab kita selama ni kita belajar huruf, kita belajar alif, ba, ta, sa, jim, ah, kha sampai huruf ya kan. Kita dok faham huruf abjad saja. Tetapi huruf abjad jika dia dimasukkan, jika dia dibuang, dia akan berubah makna. Ha, kalau macam ayat ni dia ada huruf apa? Alif, Sinta, ra, rin, nun, ya. Kalau Allah Ta'ala kata perkataan rina saja, arrahu rina. Allah Ta'ala guna rina saja, Rinunia. Dia kaya yang biasa. Nah, dia rasa dia cukup. Cukup yang biasa saja. Tapi nak kata cukup yang ekstrim. Cukup yang bersangatan. Maka adanya huruf dekat situ. Diletakkan huruf lain ditambah. Ada huruf sin. Dengan huruf ta. Jadi apabila kita faham kaedah ini, kita dapat lebih rasa, oh dia cukup tu cukup yang oh cukup segala sebersebi. Dia rasa, okey, orang yang nak melampaui batas tadi tu. Okey. Saya bagi contoh lain ya, saya bagi contoh lain mudah je nak faham. Okey, contoh lain uh, tapi saya baru tambah ni sebentar tadi. Saya tengok tuan -tuan catat, lah, tengok tuan -tuan catat. ya. Eh. Saya nak tunjukkan tuan-tuan kalau ada huruf abjad kalau ada huruf abjad pada ru'ud yang asal. Contoh macam ni. Kalau kita nak kata sabar, sabar kan sabarlah sabar. Kalau kita nak eja perkataan sabar, dalam Quran perkataan sabar guna huruf apa? Perkataan sabar. Ru'ud dia sod, ba dengan ra. Betul tak? Sabar, sabar. Okey. Tetapi kalau Allah Ta'ala nak menyuruh kita supaya kau sabarlah banyak-banyak. Akan -banyak. ha, sabarlah. Ha, kata orang sabar apa? Uh, sabarlah dengan semantap-mantapnya. Maka ada sesuatu yang diletakkan selain huruf sod tadi. Kita tengok dekat sini. Ha, kalau kita baca pada ayat ini, kita mungkin faham sabar je. Tapi sabar dekat sini bukan sabar yang biasa. Ah ha, skala sabar tu bukan skala sabar yang uh, bukan skala sabar tahap lima. Dia kena tambah lagi sabar tu. Macam mana kita nak tahu sabar tu kena lagi kuat kerana ada huruf-huruf yang berbeza. Tengok kat sini kan. Ya? Contoh ayat dia Allah pesan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sebenarnya adalah surah Maryam ni. Allah Taala berfirman wa mur eh, ini ni, dalam surah taha makasih surah taha wa mur ahlaka bis solati wastabir alaiha okey dalam bulatan perkataan wastabir wastabir ha, kalau kita eja sabar kalau kita eja sabar huruf apa Thought ba dengan ra kan tapi kenapa Allah letak huruf ta dekat situ ha -ha. wastabir kalau kita sebut sabar sabar ha, kita fahamlah sabar tapi Allah nak kata sabar yang ekstrim sabar dia Tuhan kata was ha, lepas ni kalau kita nak suruh orang ni lebih sabar kan. Bukan sabar tahap skala lima. Nak bagi dia sabar tahap skala sepuluh. Kita boleh guna perkataan was tadir. Ha, ha. Bisa dia rasa pelik. Was tadir. Ha, kalau nak suruh sabar biasa-biasa je sabar. Sabar. Tapi nak kata sabar tu kau kena sabar dengan sangat-sangat sangat-sangat kuat sabar kita kata was-tabir. Sebab apa ada beza? Sebab ada huruf ta yang diletakkan pada perkataan sobar tadi tu. Dia samalah macam kaya tadi. Huruf ghina, ghinnunya, ada huruf sin dengan huruf ta. Jadi kalau kita tak belajar, kita akan kehilangan untuk penghayatan tentang maklumat sobar. Lepas tu dalam terjemah tu, saya dah tambah perkataan benar-benar bersobar. Allah kata, dan perintahlah keluarga engkau, Muhammad, supaya mereka menunaikan salat. Dan hendaklah engkau benar-benar bersabar dalam menunaikan perintah itu. Kan, nak gerak orang salat, nak perintah orang salat, tiap-tiap hari, kalau tak diketuk pintu tu tak bangun salat. Kalau tak dibebel, kan, dia tak nak bergerak nak salat. Nak tunggu mak ni bebel, baru kau nak salat. Ha, tapi Tuhan kata apa? Sabar. Ha, jangan kita macam, kok engkau lah. Kau nak semayang ke, kau tak nak semayang ke, lantak engkau. Ha, tak boleh macam tu. Kita kena kuatkan sabar. Kuatkan sabar tu, bukan Allah SWT kata, sekadar kata, suat Allah, Allah, Allah tak kata wasbir, tapi Tuhan kata wastabir. Apa bezanya? Kerana ada huruf lain, huruf abjad lain yang diletakkan. Okay, sama perkataan is-ter-kena. Okey, dapat syarat tu dapat sesuatu maklumat di situ. Okey. Dalam kaedah kaedah tafsir tapi tak ada dalam nota mungkin tuan, -tuan boleh tulislah okey ini kaedah kaedah ni maksudnya inilah formula dia kalau kita nak faham ayat Quran di antara maklumat ni kita akan dapat kita buat satu kaedah macam ni dia punya kaedah yang para ulama susun kaedah dia begini saya bacakan dalam bahasa Arab dia sebut begini nanti saya terjemahkan. Okey, para ulama yang dia dia buat kajian tentang Quran kan. Kenapa ayat dia sekejap pakai huruf macam ni, kadang-kadang ada tambah huruf, kadang-kadang dia buang huruf kan? Kenapa? Kenapa dia jadi macam tu? Maka para ulama buat kaedah. Maka para ulama buat kaedah mereka mengatakan begini. Mereka mengatakan ziyadatul mabna tadulu ala ziyadatul ma'na. Maksudnya para ulama kata Pertambahan uh, Pertambahan bentuk Bertambahnya bentuk Contohnya kalau sobar Bentuk dia asal Soat bara ha, Tapi kalau diletakkan eh, Ada bentuk lain ni ada huruf ta Maka para ulama kata apa Bertambahlah pula makna Faham tak maksudnya Bertambah bentuk Bertambah makna Maksudnya bentuk asal perkataan kaya-kaya adalah renunia. Tapi perkataan kaya renunia tu dia ada perubahan bentuk. Maksudnya ada huruf sin, ada huruf ta pada perkataan rina tadi. Maka akan membawa kepada bertambahlah pula makna. Ha, maknanya maknanya lebih kuat macam tu. Itulah kaedah yang ada di dalam al-Quranul Karim. Okay, ya, jelas tadi. Maknanya ayat 7 tadi tu Allah beritahu kepada kita bahawasanya manusia yang ayat 6 tadi dia cakap Allah kata manusia tu dia sangat melampaui batas kata Allah. Sebab apa? Sebab dia rasa diri dia ni macam aku dah ada dah segala serba-serbi. Ya. Dia rasa bangga. Sebab apa? Dia ada segala serba-serbi. Dia rasa dia kaya. Dia ada segala serba-serbi. Jadi ayat 8, ayat nombor 7 tadi cuba kita cuba kita bandingkan dengan diri kita. Kita bandingkan diri kita. Iyakah kita rasa kita cukup? macam mana ataupun dia menunjuk kepada orang rasa kaya macam kita ni tak kan uh, kita rasa kita rasa seperti banyak lagi kita yang kurang tapi ada orang dia rasa diri dia macam mmm, aku dah ada rasa apa lagi nak ha, kan kita, maksudnya dia rasa macam dia dah tak perlu lagi bergantung dah pada Allah Taala dia rasa macam dah cukup dah segala segala sebesbi yang dia ada tadi tu itu pada ayat nombor tujuh. Okey jelas tuan puan. Ha, maknanya dia punya pengajaran dia apa? Orang yang Allah berikan kepada dia kekayaan, dia ada cukup sebesar lebih ni, boleh membawa dia kepada dia lupa diri. Boleh membawa kepada dia lupa tanggungjawab dia kepada Allah. Boleh membawa seseorang itu, dia lupa untuk bersyukur kepada Allah. Waktu dia cukup-cukup makan, rajin dia pergi solat. Rajin dia berdoa. Lepas Allah bagi dia untung lagi untung lagi kaya lagi kaya sekali-sekali seber-sebi kadang-kadang kita dah kita kebergantungan kita dengan Allah Taala tu dah tak macam dulu. Kalau dulu kita rasa perlu sangat Allah Taala ni, doa dekat dia minta macam-macam kan. Tapi apabila kita dah bertambah kaya, bertambah ada, bertambah ada, bertambah ada, rasa macam semua dah ada dah ni. Kan? Maka boleh membawa Ha, boleh membawa manusia tu dia lupa diri dia. Dia lupa. Sebab, sebab kalau orang dah, kalau dah ada sebab serbi kan, dia nak minta apa lagi dekat Tuhan? Ha, dia rasa diri dia macam tu. Kan? Nak minta rumah, lebih-lebih rumah. Nak minta apa lagi? Semua dah ada. Anak dah berjaya. Sekala kan? Kadang-kadang, ha, ada manusia, dia boleh jadi melampaui batas jika dia ada sekesubi. Itu yang dia dah tak kisah dah. Dia, dia tak kisah Tuhan nak marah dekat dia ke, apa nak jadi ke. Dia dah boleh membawa dia macam tu. Ha, tapi kalau ada orang yang dia memang kaya, ha, tapi dia pemurah, dia meredah diri, ha, dia lagi rapat dengan Allah, itu terkeluar daripada ayat yang Tuhan nak cakap, ayat nombor 6 dengan 7 tadi. Ha, tetapi ayat 6 dan 7 ni Allah Ta'ala nak menyebut tetap ada manusia yang macam tu. Kan? Iyalah. Dia akan jadi menyebab kadang-kadang malah dah nak doa. Kan? Malah dah nak pergi solat jemaah. Baca Quran pun sebab apa? Ha, dia ingat. Dia ingat kekayaan tu macam tak ada kaitan dengan Allah Ta'ala. Menyebabkan dia lupa diri. Allah Ta'ala sebut tau ada, ada orang macam tu. Kadang-kadang kita pun pernah jumpa kadang-kadang kita pernah nampak beza dia ni kan waktu dia waktu dia cukup-cukup makan biasa-biasa je dia boleh tegur kita kan dia boleh kontak kita dia boleh sekian-sekian jumpa pun oh, mesra sekarang kalau dah huh, kalau dia dah jadi ter terkenal dah ada nama dah makin segala sebi kadang-kadang dia lupa dah kawan dekat kampung dia kawan satu sekolah dia adik beradik dia dia dah tak ah uh, kadang-kadang memang ada macam tu Ha, jadi semoga Allah Ta'ala jauhkan kita daripada manusia yang apabila Allah berikan dia uh, kecukupan, dia merasa, dia boleh membawa kepada takbur kepada Allah. Ha, jadi orang melampaui batas. Okay, itu ayat tujuh. Dan ay ayat 6 dan ayat 7 yang boleh kita belajar. Itu pengajaran dia, tindakan dia. Okey. Kita kita terus pergi kepada ayat nombor lapan. Eh, sekejap, ayat nombor tujuh ni ada tambahan tak? Okey. Kita pergi kepada ayat nombor lapan. Okey. Ayat nombor lapan uh, kena rujuk nota eh, ayat nombor lapan ni saya bagi nota lepas. Uh, ayat nombor lapan ni juga pada nota yang lepas. Eh. Okey, sila rujuk nota yang lepas uh, ataupun tuan boleh buka Al-Quran. Kita nak pergi kepada ayat yang ke-8. Okey. Ayat ke-8 ni <coughs> ayat ke-8 ni dia masih lagi berhubung. Ha, ada kaitan dengan ayat tujuh dengan ayat enam. Kalau ayat enam tadi Tuhan bagi tahu secara fakta dia memang ada manusia akan melampaui batas. Ya Kenapa dia boleh melampaui batas? Sebab dia rasa dia sudah cukup segala serba-sebi secara sempurna. Ayat 68 ni fungsinya untuk apa? Inna ila Rabbi karuja. Okay, Allah Taala kata sesungguhnya ini penegasan, bukan main-main ni. Memang Allah Taala kata sesungguhnya ila Rabbika kepada Rob kamu lah. Ha, Rob kamu tu Rob yang mana? Ambil balik pada ayat yang pertama. Ambil balik pada ayat yang kedua. Rob kamu, maksudnya Rob yang telah menciptakan semua makhluk Allah. Rob kamu adalah Rob yang telah menciptakan manusia. Rob kamu adalah Rob yang telah pun memberikan kamu ilmu tu sampai kamu boleh menjadi kaya raya. Kamu boleh menjadi orang yang sebesi cukup kata Allah, Rob kamu itu jugalah yang kamu nanti kata Allah akan pergi kepada dia ar-ruja', ah. iaitu kepada dia itulah kamu kembali." Ar-ruja' ah ni maknanya kepada dialah kamu kembali. Kenapa kita nak kembali kepada Rob kita yang satu tu? Sebab asal-asalnya kita enggak ada tidak hidup tidak wujud di muka bumi ni tetapi Allah yang hidupkan kita dengan kita dah lalui proses apa seketul darah beku kan lepas tu hidup hidup bagi ilmu pada dia bagi ilmu makin pandai makin pandai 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 tiba-tiba pandai, pandai. dia jadi dia jadi manusia yang yatra dia jadi manusia melampaui batas. Jadi ayat 8 ni fungsinya untuk apa? Nak memberikan amaran. Nak memberikan peringatan. Kau nak melampaui batas? Macam ayat 6 tadi kan? Kau rasa kau cukup segala serbi tu? Kata Allah, tak apa. Nanti kau akan kembali kepada Tuhan yang ciptakan kau dulu yang berikan kau hidup di muka bumi yang uruskan kau sampai kau segala-gala kau rasa sebe sebi tu kan kau akan kembali kepada dia daripada dia kita datang kepada dia kita akan kembali jadi ayat 8 ni dia Allah memberikan satu teguran Allah memberikan satu amaran kembali kepada rob kamu tadi tapi Allah tak sebut lagi siapa dia pada ayat nombor 8 ni dia umum dia ambil kepada keumuman manusia yang melampaui batas. So Allah ingatkan kita. Betul tak? Kan? Orang nak meninggi diri ni sampai bila sangat? Kan? Orang yang rasa diri dia sombong sampai bila sangat dia boleh sombong? Sampai bila? Sampai satu masa habis dia kembali siapa dia akan kembali kepada rob yang menciptakan dia dulu yang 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 apa yang beri ilmu kepada dia dulu yang berikan dia boleh survive boleh hidup kamu ke bumi itu dia akan kembali kepada dia so ayat ni sebenarnya kalau ayat ni kita bagus kita jadikan sebagai satu tagline dalam hidup kita pegang siapa bila-bila sesungguhnya kepada Rab lah kita akan kembali ha, kepada Allah lah kita akan kembali kepada Allah lah kita akan kembali. Okay, kita lihat ulasan ayat nombor 8 ni, kita lihat apa kata Quraisyhab, Pak Quraisyab dalam tafsir al nusbah Ha sambil-sambil belajar tu sebenarnya saya dah kenalkan tuan-tuan dan puan tentang kitab-kitab tafsir yang boleh dirujuk. Ha, sebab ramai yang tanya minta kongsikan kitab tafsir yang apa yang ada. Sebab tu saya menggunakan pendekatan banyak seletap gambar-gambar kitab, seletakkan nama pengarang kitab tafsir. supaya tuan-tuan kenal, tahu di mana rujukan yang kita rujuk. Bukan maklumat ni daripada saya. Saya sedikit pun saya tidak ada ilmu. Saya cuma mengkodkan saja. saya hanya menyampaikan saja. macam Pak Qurishihab ni dia kata, dan tak misbah, perkataan ar ah diambil daripada perkataan ar-ruja'a. Ah. Ar ah bermaksud kembali. Kalau digunakan ar ah, bermakna memang kita akan kembali dengan sebenar-benar kembali lah. Sambil-sambil tu boleh dapat belajar wakit bahasa Arab kan. kalau kembali apa? Raja'ah. Kalau pergi apa? Dahaba roja'a ha, kembali. Okay. Kita lihat lagi ulasan dia. Daripada ayat 8 ni, seperti kita sebut tadi, ayat 8 ni apa apa, apa fungsi dari ayat 8 ni? Allah Ta'ala nak kaitkan dengan orang melampaui batas tadi tu. Bermakna apa? Manusia tidak boleh buat sesuka hati. Kenapa? Kerana akhirnya nanti dia akan dibangkitkan dihisap bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Ialah apabila kita kembali kepada Allah dengan sebenar-benar kembali kembali kepada Allah nak buat apa? Allah Taala nak buat apa pada kita? Allah Taala hisap semua benda. Ha, duduk di atas muka bumi dia buat apa, umur buat apa, tenaga buat apa, wang ringgit buat apa, ilmu yang belajar tu buat apa dan sebagainya. Okey. Ada ayat lain di dalam Al-Quranul Karim yang dia memberikan mengukuhkan lagi makna ayat nombor 8 tadi. Ayat nombor 8 tadi kita faham, tapi nak kukuhkan lagi tentang kembali kepada Allah Taala ni dijadikan sebagai bentuk amaran, peringatan, kita cari ayat lain. Ayat ni pun ada kaitan dengan surah Al-Alaq. Okey, kita lihat dulu ayat lain tu saya ambil satu contoh saja. Ayat 281 dalam suratul Baqarah. Okey, sebab itu kalau cara yang paling terbaik untuk mengukuhkan makna, untuk mengukuhkan maklumat pada ayat 8 tadi cari ayat-ayat lain dalam surah lain yang dia maksud dia sama, yang ada kaitan dengan ayat 8. Ayat nombor 281 ni di antara yang sangat menarik dan dia ada kaitan dengan surah al al-alaq juga kita, tengok ayat dulu ayat dia dulu wattaqu yauma Allah kata wattaqu ni maknanya bertakwalah kamu maknanya Tuhan kata peliharalah diri kamu hati-hati ya kata Allah ha, tentang apa yauma iaitu ada pada satu hari turja'una fihi ila Allah kamu akan dikembalikan kepada Allah. Uh, orang yang dah meninggal, mereka kembali kepada Allah. Ah, uh, itulah. Siapa meninggal, dia kembali kepada Allah. Tu kita kata, itu yang kita kata, kita ucap perkataan innallillahi wa inna ilaihi rajiun kan. Uh, sesungguhnya kami ini milik Allah kepada Allah kita kembali. Tadi kita akan kembali kepada Allah. Okey, ayat ni tuan kata, hati-hati ya kamu. Ambil, kata jaga diri kamu tu elok-elok. Yang mana pada satu hari tu, kamu akan kembali kepada Allah. Apabila manusia kembali kepada Allah, Allah akan beri balasan yang penuh. Balasan yang sempurna bagi apa saja yang telah kita buat. Kalau macam sekarang Allah bagi kita nikmat, bukanlah sebenar-benarnya nikmat macam di alih akhirat. Nikmatlah memang dia nikmat dari Allah, tapi nikmat yang sebenar-benar nikmat ianya ada di hari akhirat. Waktu kita kembali kepada Allah itulah yang kita nak dapat sebenar-benarnya nikmat dari Allah. Sebab tu siapa siapa yang didapat azab Azab dekat dunia itu tidak seberat azab dia nanti kembali bertemu dengan Allah. Tapi siapa dapat nikmat, nikmat dia sebenarnya benar-benarnya nikmat itu waktu dia kembali bertemu dengan Allah Azza wa Okey, jelas tentang ayat nombor 8. Mudah je kita faham. Okey. Ayat 281 ni mengukuhkan lagi ayat nombor 8 tadi. Ayat nombor 8 tadi dijadikan sebagai pemberi peringatan bagaimana mana insan yang dia melampaui batas dalam dia melakukan maksiat kepada Allah. Okey. Ayat 281 ni uh, tolong tulis di nota ataupun di mana-mana catatan. Ayat 281 ni dia sangat berkait rapat dengan lima ayat yang pertama surah Al-Alaq. Hmm. Ayat 281 ni tetap boleh tuliskan ayat 281 ni sebenarnya berdasarkan kajian para sarjana para ulama yang mengkaji tentang penurunan ayat-ayat Quran memang pendapat yang tepat. Ayat 281 lah ayat terakhir sekali diturunkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, ada banyak pembuktian dia. Bukti yang paling nampak sekali sejarah ataupun ataupun bilangan hari ayat ni diturunkan. Ha ramai yang mengemukakan ayat surah al-maidah tu, ya ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum tu. Ha ayat tu ayat semasa nabi khutbah wada' Allah Ta'ala kata telah disempurnakan agama kamu. Bunyi ayat tu macam ayat hujung sebab perkataan tu disempurnakan agama bagi kamu. Tetapi kalau kita nak tahu awal dengan akhir, lewat ke tak lewat, kita bukan tengok pada makna sahaja. Tapi kita tengok pada apa? Pada tarikh. Tengok kepada se bila dia turun. Nah, ya, kalau macam al-yawma akmaltu lakum dinakum tu al-surah al-Maidah tu Kata para ulama seperti Al Imam Suyuti yang tulis kitab Al Itqan, para ulama yang menulis tentang ilmu-ilmu tentang Al Quran ni, mereka kata ayat Al Yoma Akmal Lakum tu berbelas hari lagi Nabi hidup. Ha, tetapi kalau ayat ni tak, ayat ni dah hujung-hujung dah hidup Nabi turun ayat 281 ni. Ha, ini adalah pendapat yang uh, pendapat yang diketengahkan para ulama untuk dinyatakan sebagai ayat yang terakhir Allah turunkan kepada Nabi. Okey, kenapa kita nak kena ambil kisah tentang ayat terakhir ni? Okey, pertama tadi kita dah sebut. Ayat 281 ni kita nak kukuhkan ayat nombor 8 tadi yang Allah bagi tahu sesungguhnya kepada Rabb kamu kamu akan kembali. Ayat 281 bagi tahu kembali kepada Allah tu bila iaitu hari akhiratlah perkataan yauma jadi dia kukuhkan lagi ayat yaumaturjauna fihi ila Allah perkataan arruja'ah tu dia samalah perkataan kepada turjauna fihi ila Allah itu sebab pertama sebab yang kedua kenapa kita perlu ambil tahu ayat 281 ni kerana kita nak menghubungkan antara lima ayat pertama turun kepada Nabi SAW surah Al-Alaq dengan ayat ini. Kat mana connection dia? Kat manakah dia punya kesimpulannya adalah lima ayat yang awal turun kita kombinasikan dengan ayat 281 ni turun dia memberikan makna yang besar dalam hidup kita. Jadi nak tahu maklumat itu, Uh, setengahnya mungkin di kalangan tuan-tuan dah pernah ikut maklumat ni saya pernah bentang dulu. Uh, tapi kalau tak pernah dengar ataupun nak kukuhkan lagi, saya ulang sikit je. Sekejap je saya ulangkan. Pendek je. Okay. Dekat sini. Cuba lihat dalam kotak perbandingan ni. Dalam, dalam table ni. Okay. Sebelum kita masuk kepada ayat nombor sembilan. Okay. Ayat satu dan lima sepakat maksudnya banyak ulama mengatakan ayat satu dan 5 surah al-alaq ni memang lima ayat yang pertama turun ha. kalau tuan baca lah cuba nak buat dalil tu panjang lah ayat yang paling awal turun lima ayat yang pertama surah al-alaq Lepas tu ayat yang terakhir turun, ayat yang terakhir turun adalah ayat 2 lepas satu surah Al-Baqarah. Okey. Apa dia punya hubung kait? Okay, ada dua ada dua sudut. Sudut pertama dari sudut akidah. Dari sudut iman. Ah, ha? Cerita tentang iman. Cerita tentang akidah. Dalam surah Al Al-Alaq, ayat lima, lima ayat pertama turun memberikan penekanan tentang beriman kepada Allah Kan kita belajar lima ayat pertama kan semua kaitan dengan Allah. Allah tu siapa? Allah yang khalaqa. Allah tu siapa? Khalaqal intan. Allah tu siapa? Allah Ta'ala tu yang mengajar kita ilmu yang kita tidak tahu. Dengan pena dan apa saja bentuk ilmu. Allah tu siapa? Allah tu yang bersifat al-akram. Ayat satu dari lima. Semua cerita tentang Allah yang dikaitkan dengan Nabi penurunan wahyu kepada nabi maknanya lima ayat pertama nabi dikenalkan tentang rob kamu siapa rob kamu siapa rob kamu siapa telah kita ulas ah ha, lima ayat pertama tetapi apabila turun ayat terakhir 281 ni dia nak memberikan tumpuan kepada apa beriman kepada hari akhirat iman kepada hari akhirat Ha, kalau kita baca ayat 281 ni kita faham kan ayat tu kan? Ha, ya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Tuhan kata dan pelihara diri kamu yang padanya kamu akan dikembalikan kepada Allah kemudian akan disempurnakan balasan setiap orang Menurut apa yang telah diusahakan. Yang telah dibuat di muka bumi ini. Sedangkan mereka tidak akan dianayai. So ayat ayat 281 ni sebenarnya, sebenarnya, sebenarnya nak sebut tentang apa? Nak sebut tentang hari akhirat. Maknanya jika kita gabung dua-dua maklumat ni. Lima ayat awal yang turun dengan akhir ayat turun. Dia menekankan tentang bab apa? Beriman kepada Allah kau beriman kepada hari akhirat. Sebab tu hari akhirat ni satu perkara yang sangat besar dalam hidup kita. Ha, akhirat ni dia adalah pasangan bagi dunia. Okey. Jadi menunjukkan apa? Kalau orang faham maklumat ni, dia akan tahu oh tujuan Quran ni turun. Sebab kalau kita nak buat kesimpulan lah. Okey, Quran ni sebenarnya apa? Kita boleh guna sudut ayat awal ayat akhir. Itu di antara dia sebenarnya Allah Taala nak bagi Allah Taala nak kenalkan kita Allah tu siapa? Quranlah. Tengok pada ayat awal. Pada ayat akhir sebut tentang akhirat. Maksudnya Allah ingatkan. Okey tentang Allah dan tentang akhirat. Lepas tu sudut kedua. Kita nak tengok dekat mana dari sudut kehidupan manusia. Ini pun menarik sebenarnya. Okey, waktu kita baca lima ayat pertama surah Al Al-Alaq Allah Ta'ala nak menerangkan tentang permulaan kita hidup dekat dunia. Betul tak? Kalimah ayat pertama tu Allah Ta'ala bagi tahu kita Allah Ta'ala ciptakan khalaqal insan. Allah Ta'ala ciptakan manusia daripada apa? Daripada seketul darah beku. Jadi nak hidup perlu apa? Nak hidup kat dunia perlu apa? Perlu ilmu. Jadi lima ayat pertama sebenarnya Allah tak nak cerita kita tentang kita mula-mula nak hidup tu. Kan Allah tak nak ceritakan daripada seketul darah beku tu nak menunjukkan apa tu? Seketul darah beku tu. Ha, nak menunjukkan bahawa kau mula-mula hidup, kau hidup. Tetapi apabila kita tengok pada penghujung ayat yang turun iaitu ayat 281 Al-Baqarah. Dia sebenarnya nak sebut tentang pengakhiran. Betul tak pengakhiran? Okey, akhir hidup kita ni ke mana hujungnya? kembali kepada Allah. Itulah akhir dia. Dia akhir kita adalah kembali kepada Allah. Bukan kita bukan kita pencin baru dikatakan akhir hidup. Tak, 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 tak. Akhir sebenar-benarnya akhirnya adalah kita kembali kepada Allah. Maknanya dua ayat 281 tu nak menunjukkan pengakhiran hidup. Jadi kalau kita gabungkan ayat yang awal turun lima ayat awal turun dengan akhir turun kita tahu dah kenapa kita hidup hidup adalah untuk kenal Allah buat ibadat kepada Allah buat apa saja untuk Allah dengar cakap Allah jangan bagi Allah murka pada kita kerja kita ni sebenarnya adalah untuk, untuk cari reda Allah aja sebenarnya ibadat kepada Allah cari reda Allah cari rahmat Allah buat apa pun Allah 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 nanti kenapa kepada Allah sebab kita akan hidup nanti di mana? Di hari akhirat. Sebab itu dua benda ni sangat banyak diulang di dalam Al-Quran Al karim Tetapi, tetapi nak kenal Allah tu macam mana? Ha, tentulah melalui Rasul. Ha, beriman kepada Allah. Nak kenal Allah tu macam mana? Allah suruh saya buat apa? Apa lagi yang saya kurang ni? Apa lagi saya perlu buat ni? Apa lagi saya perlu tambah baik ni? Semua buat untuk Allah. Allah taklah hantar Rasul. Rasul lah. Hantar Rasul. Ha, tapi nak buat Uh, kenapa kita kena buat semua apa Allah taklah suruh? Kenapa? Kerana nanti kan ada akhirat. Uh, jadi sebelum nak pergi akhirat tu hidup dekat muka bumi ni Allah bagi ilmu ilmu dengan penulisan. Tapi ada manusia ni dia lupa diri dia. Dia lupa diri dia sampai dia melampaui batas, dia tak ingat nanti dia akan kembali inna ila rabbikar rujaa. Jadi sangat cantik uh, bukan cantik saja sebenarnya memang tepatlah penurunan awal dengan akhir ayat yang turun. Belum lagi kalau tuan-tuan dan puan belajar uh, ayat uh, surah pertama dalam Quran dengan surah terakhir dalam Quran pun ada maklumat dia. Ha, itu kita belajar kemudian insya-Allah. Okey, selesai tentang ayat nombor 8. Kita nak pergi kepada ayat nombor 9. Okey. Perlahan-lahan kita pelajar. Kita tengok kepada ayat nombor 9. Okey. Ada soalan nak tanya? Tak ada kan? Ada penjelasan tak? Yang memerlukan lagi pengulangan, penjelasan. Okey, ada yang tanya dalam saya tengok soalan dekat chat tu. Maksudnya surah ini menceritakan tentang rukun iman ni Ustaz. Ia ya, ada kaitan tentang rukun iman. Mudah je. Jawapan dia mudah je begini. Okey, mudahnya begini. Jawapan dia adalah kalau surah kalau dia surah makiyah ataupun surah yang turun sebelum hijrah surah al-alaq macam macam surah al-alaq ni dia memang surah makiyah dia memang turun waktu waktu Nabi dekat Mekah lagi zaman sebelum Nabi berhijrah maka kalau surah-surah ayat-ayat yang turun sebelum hijrah memang akan memberikan penekanan terhadap tiga rukun iman yang utama. Ha, penekanan pertama adalah untuk kenal Allah. Okey, ibadat kepada Allah. Penekanan kedua tentang kerasulan, cerita pasal rasul. Dan yang ketiga dia akan menyebut tentang hari akhirat. Ha, kita dah jumpa tadi hari akhirat dah ada cerita pasal Allah yang menciptakan alima ayat pertama tu kita dah jumpa pasal rasul dekat mana daripada rasul. Ha, pasal rasul Kejap lagi kita akan jumpa jelas-jelas pasal Rasul tu. Ha, maknanya surah ni pasal rukun iman ke? Pasal iman ke? Ya. Ha, memang sangat berkaitan dengan iman. Okey, ayat nombor sembilan. Ada soalan cara verbal? Tak ada kan? Okey, kita pergi kepada ayat nombor sembilan. Ayat nombor sembilan ni, ayat nombor sembilan, kita dah masuk kepada ayat yang menyebut spesifik kepada kita Siapakah di antara ciri manusia yang melampaui batas tu? Ha, kalau ayat 6 Allah bagi tahu pada kita manusia benar-benar akan ada yang melampaui batas. Tapi kita tak tahu siapakah di antara perbuatan dia boleh dikategorikan dia melampaui batas. Kalau ayat nombor uh, ayat nombor 7 tu kita kita dapat maklum dari sudut antara penyebab dia boleh melampaui batas. Ha, kalau ayat 9 ni dia memberikan kita dari sudut maklumat tambahan apakah di antara sikap yang boleh dia dikatakan yatra melampaui batas. Okay. Ayat 9 ni Allah Taala menyebut Ar-ra'aytalladhi yanha Bagaimana pendapatmu Al-lazi tentang orang Yanha yang selalu melarang Ada manusia Dia tak bagi orang buat sesuatu Dia larang kerja dia Jangan buat Jangan buat. Jangan buat. Kerja dia melarang. Orang tua setiasa melarang. Tapi ayat ni dia macam umum lagi. Allah Ta'ala kata, yanha. ha, Bagaimanakah pendapatmu? Okay, nanti kita akan ubah makna bagaimana pendapatmu. Okay, kita baca tengok tu terjemahan dia. Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang? Ha, jadi kita, kita tidak tahu lagi siapa orang yang melarang tu. Siapa yang dilarang? Mengapa dia melarang? Siapa yang melarang? Kita tak, kita tak kita tak dapat jawapan lagi lah. Tapi kita tahu ayat 9 ni, dia mesti ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Maknanya di antara sifat manusia melampaui batas adalah dia ini selalu melarang. Melarang apa? Kita akan jumpa kejap lagi. Pandai-pandai uh, dia melarang. Dia menghalang manusia. Buat apa? Kita baca sekejap lagi tentang melarang. Okey. Supaya kita... Okey, melarang ya. Melarang. Okey. Sebelum kita dapatkan maklumat tentang ada orang yang melarang ni, okey. Uh, kita nak lihat dulu perkataan Ra'aita. Ada tak sesiapa Quran terjemahnya dia terjemah ra'aita lain daripada bagaimana pendapatmu? Ada tak? Ada tak siapa-siapa di kalangan tuan-tuan perempuan yang dalam Quran terjemahannya dia terjemah ra'aita tu bukan bagaimana pendapatmu, dia terjemah yang lain. Ada tak? Ada siapa-siapa boleh berikan maklum balas? Ah, ada sesuatu yang saya kita nak kena betulkan pada perkataan al al-alaq. Okey. Ada sesiapa tak yang lain? Selain ada pada bagaimana penampamu? Tak ada? Ada. Orang Aita tu tak apakah engkau lihat? Apakah engkau? Lihat. Oh, apakah engkau lihat? Okey. Okey, ada tak lagi yang lain? Okey. Kita dapatkan maklumat lain. Nanti kita nak betulkan terjemahan dia. Ustaz, um, ha. adakah engkau perhatikan? Okey, samalah melihat tu. Maknanya perhatikan. Adakah engkau perhatikan? Okey, perhatikan. Di sini bagaimana pendapatmu, Aruh Aita? Okay. Ha. pendapatmu. Kalau okey, kalau kita guna dua dua terjemahan. Uh, apakah uh, apakah yang maknanya dari sudut memperhati dengan bagaimana pendapat ni apa beza dia? bagaimana pendapatmu bagaimana pendapatmu dengan dengan memperhatikan okey untuk kita faham okey saya dedahkan kaedah dia okey araita ni yang yang, yang pasti ya, ayat 9 ni araita dia memang bentuk pertanyaan dia memang soalan yang tu memang pasti dah Ha, sama ada kita kata bagaimana pendapatmu ke ataupun apakah kau tidak melihat ke? Ha, itu, penting dia adalah soalan. Adik dia, ha, dia adalah soalan. Macam mana kita tahu dia soalan? Sebab dia duduk amzah kat sini. Ara'aita. Ara'aita ni dia adalah bentuk persoalan. Persoalan tu betul. Cuma isunya adalah Ara'aita. Ha, Kalau ra'aita tanpa alif kalau tanpa soal lah macam ro'aita saja macam kalau macam ro'aita dia berbeza kalau ada hamzah aro'aita. okay, kalau ro'aita memang maksudnya melihat dengan mata lah melihat lah ha, tapi kalau ada hamzah bentuk pertanyaan aro'aita, dia berbeza dengan ro'aita okay, kita lihat kaedah dia Okey, kita tengok dulu kaedah dia begini. Okey, kita Okey. Pertama, kita dapatkan maklumat dulu. Okey. Tanya maklumat ni eh. Okey. Pak Qurshiham. Okey. Okay. Beliau kata perkataan ra'aita, ra'aita merupakan istifhamun <coughs> iaitu pertanyaan. Okey, catat kat situ. Okey, betul dah kan? Dia ada bentuk pertanyaan. Okey pertanyaan dia ada banyak fungsi. Pertanyaan dalam Quran dia ada banyak sebab. Pertanyaan dalam ayat yang ke-9 tadi, 9 kan? ayat tadi tu sebenarnya pertanyaan yang mana? Pertanyaan yang bernadakan, ah, bertujuan untuk mengingkari. Ah, bertanya tapi pertanyaan tu sebenarnya dia ada kaitkan dengan tidak bersetuju. Ha maksudnya Allah tidak bersetuju dengan orang yang melarang. Ha melarang apa? Ha melarang solat sebenarnya dia dengan solat. Okey, melarang. Okey, melarang. Sebab tu bentuk persoalan. Bukan sekadar bukan sekadar untuk tak bersetuju dengan orang yang melarang tadi tetapi ia juga dikaitkan dengan ungkapan berbentuk kehairanan, takjuban. Maksudnya Allah bukan sekadar tak setuju kepada orang yang melarang orang lain, tetapi Allah juga dengan nada menunjukkan kenapa dia ni sampai boleh nak melarang orang lain. Ha maksudnya perbuatan yang macam rasa janggal, janggal sangat orang yang melarang orang lain untuk solat. Ada ha, sebenarnya ayat mudah untuk lebih faham lagi lah supaya lebih nampak lagi. Okay, ayat ni sebenarnya ayat nombor 9 ni sebenarnya dikaitkan dengan ada orang dia larang orang solat. Kalau kita kan kalau ada orang kalau kalau kalau, kalau ada orang larang kita solat. Eh hey, jangan solat, jangan solat. Contohnya solat. solat wajib, kan? Kita rasa apa? Kenapa aku tak boleh solat? Ha, kan? sebab semua orang semua orang maklum Solat tu wajib kan? Tapi kalau ada orang melarang. Kita rasa janggal kan? Jadi Allah Ta'ala dalam nak mengungkapkan kejanggalan itu. Sebab tu kita kata penting kita ulas panjang sikit. Sebab kalau kita tak belajar tentang penggunaan pertanyaan dekat sini. Kita akan tahu ayat tu selapis je. Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang. Dia akan dapat tentang Allah bertanya. Tentang Uh, kenapa orang tu melarang? Ha, tetapi kalau kita belajar, dia akan masuk kepada peringkat yang berikutnya selapis lagi kita dapat tahu Oh, ini soalan ni dia berbentuk Allah tak setuju ni kepada orang melarang. Ha, kita dah kita dah beza, dah beza pemahaman dia, penghayatan dia. Lepas tu masuk lagi satu lapis. Oh, ayat 9 ni sebenarnya Allah Taala merasa sangat janggal kepada ada orang boleh melarang orang solat ha, kan tidak berbeza sebab sebab perkat pertanyaan di sini dia berbentuk kepada makna apa Menung, mengungkapkan kehairanan ha, jadi macam mana tuan-tuan nak baca ayat tu dan kita nak faham ayat tu dia berbentuk mengingkari berbentuk ungkapan kehairanan ha, so so macam mana kita nak ekspresikan pada kita menyebut ayat dia pada di kita nak memahami ayat dia. Sebab kalau kita tak belajar, memang kita akan baca ayat tu satu lapis je lah. Satu lapis tu kita faham lah. Apa pendapatmu tentang orang melarang? Macam sama ada setuju ke tak setuju? Boleh jadi, betul tak? Kan? Contohnya, bagaimana pendapatmu tentang orang melarang? Mungkin bagi kita macam, uh, mungkin timbul kepada persoalan setuju ke tak setuju ke melarang ke, Tak melarang tapi kalau kita faham pada ulasan tadi maknanya Allah Taala tidak setuju kepada Allah mengingkari kepada ada orang yang melarang. Ah ha, bukan sekadar tidak bersetuju bentuk mengingkari kata Pak Kurshiah sebenarnya bukan Pak Kurshiah saja. Laki kita kita Arab lain semua ulas macam tu takjub. Tapi saya nak tunjukkan contoh macam mana saya nak dapatkan maklumat seperti ini. Ha, maka saya tunjukkan contoh Uh, tak save Pak Misbah tadi tu. Maknanya tak cukup. Kalau sahabat ada taksir al adha tak cukup. Dia perlu baca juga taksir al-misbah. Uh, kalau nak tahu, maklumat lanjut. Arti kata lain sebenarnya memang kena banyak membaca lah. Itu je kunci dia. Okey. Dah, okay, dah dapat jelas kan? Dah, dah jelas tentang yang ni. Moga-moga saya harap tentang jelas tentang apa yang saya nak sebut ni. Okey. Sekarang ni, kita nak dapatkan maklumat Aro'aita tadi tu apa? Kita nak terjemahkan dia, maksud dia, apakah engkau tidak lihat ataupun nak terjemah apakah pendapatmu. Tapi yang pasti dia bentuk soalan. Ha, sebab dia ada hamzah. Hamzah pertanyaan tu. Ha, itu pasti dah. Dan kita juga telah dapat jawapan. Pertanyaan tadi bentuk apa? Nada mengingkari dan juga ketakjuban. Allah merasa sangat hairan boleh dia melarang orang solat bentuk nada kehairanan. Okey. Dah jelas maklumat tu? Okey. Tuan, tuan tolong ada nota tu. Ada tak ada nota yang maklumat ni? Saya ada kot. Ada tak maklumat yang ni? Dalam nota. Saya pun tak ingat. Ada kan? Nota dia kan? Aa, perkataan ara'aita yang paling tepat tuan-tuan terjemahkan ia kepada beritahulah kepadaku. Dia dia sama macam bagaimana pendapat juga sebab ayat Ar-Ra'ayta tu sebenarnya Allah Ta'ala nak minta pendapat. Ha, nak minta pendapat. Tapi pendapat tu dalam bentuk cuba kau bagi tahu kepada ku pendapat engkau. Ha, itu maksudnya sebenarnya bagaimana pendapat mu ni sebenarnya kita boleh murnikan lagi dengan kita kata ayat tu sebenarnya Allah Ta'ala bertanya tapi pertanyaan Allah Ta'ala tu dalam bentuk dia tak setuju orang yang melarang orang solat. Lepas tu Allah rasa Allah rasa sangat kehairanan. Kenapa orang solat pun kau larang? Kenapa dilarang orang nak solat tu? Ha, jadi Allah Ta'ala bertanya dalam bentuk Allah Ta'ala kata, bagi tahu kepada aku apa pendapat engkau tentang orang yang melarang tu? Ha, terjelas tak? Lah. Ha, jadi kena tambah perkataan. Dia sebenarnya kata dia punya ni maknanya adalah beritahu kepadaku. Ha, sebab tu lebih tepat dia bukan melihat perhatikan tadi tu dia kurang tepat sebenarnya. Perhatikan atau melihat tu dia kurang tepat. Sebab apa? Okey, saya datang ke satu kaedah. Dia bukan saya ya, maksudnya para ulama mereka telah buat kaedah, kaedah, kaedah formula dia. Ah ha, ni dipanggil formula untuk faham Quran. Okey, begini. Salah satu kaedah pertanyaan. Ha pertanyaan. Contohnya kalau kita ke kan orang bertanya. Ha kenapa kau tanya? Kenapa kau tanya? Ha kita mungkin satu je jawapan kita aku tanya sebab aku dah tahu jawapan. Ha macam tu saja. Tapi dalam Quran kalau jumpa bentuk ayat yang bertanya dia membawa banyak sudut. Salah satu kaedah para ulama letakkan. Ini saya ambil dalam buku Uh, Kawaid, qawaid qawaid untuk tafsir yang dikarang oleh doktor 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 Khalid As-Sabtu macam tu. Okey dia dia buat kaedah macam ni. Okey kaedah dia begini eh. Saya, saya sebut kaedah Arab dia. Iza dakhalat hamzatul istifham ala ra'aita Okey para ulama kata apabila huruf hamzah hamzah tanya Hamzah tanya tu yang dekat huruf alif yang ara'aita <S singing> ara'aita ah, macam apa kata Hamzah tanya tu kat mana ha ni ni Hamzah tanya tolong bulatkan dekat nota tu pun dekat Quran ni kan ada huruf Hamzah alif kan Hamzah kan ara'aita ara'aita kejap saya nak kena letakkan dia punya ni jap eh Yes. Izinkan saya sekejap. Dia saya saya mem, mem, memperbaiki sikit je. Saya nak bagi nampak lagi sekejap. Eh. Saya nak bagi nampak huruf Hamzah tu. Sekejap bagi dia bagi sikit je. Sekejap saya buat. Sekejap je. Eh. Bismillah. Ha, jelas tak petang-petang macam ni? Ha, kan? baca petang-petang. Okay. Nak bagi nampak huruf Hamzah tu. Mana pula Hamzah tu start? Dia kata. Okay. Sekejap. Okey, saya tunjukkan. Okey. Okey, nampak tak? Nampak tak? Okey. Nampak, nampak tak ha, nampak urat Hamzah yang saya bulatkan warna merah kan? Ha, okey. Maksud dia Hamzah macam ni, ni sebenarnya pagi Hamzah tanya, ha, Hamzah bertanya. Hmm. Uh, kalau macam kita kan kalau kita nak buat ayat bertanya kita akan kata apakah adakah kan tapi dalam Quran tengok Quran ni dia guna satu huruf je kita terjemah perkataan sampai adakah a d a k a s contoh uh, Quran ni diguna satu huruf je ha uh, kita guna berapa huruf, berapa huruf huruf a huruf d huruf a k okay, okay. huruf amzah ni sebenarnya adalah huruf bertanya okey kata kata para ulama Para ulama mengatakan pausinya macam ni. Okey, para ulama mengatakan apabila huruf hamzah hamzah tanya tadi dia masuk dalam kalimah raaita. Ah, ha, perkataan asal dia sebenarnya adalah raai raaita. Ah, ha, raaita. Tapi kata para ulama apabila hamzah ni hamzah ni pusingnya untuk bertanya kan. Apabila hamzah tanya ni dia masuk dalam kalimah raaita so dia akan jadi araaita ha kalau tak ada hamzah ni dia akan jadi raaita ha tapi apabila hamzah tanya ni masuk dekat raaita dia akan jadi araa araaita akan membawa makna apa dan kita kita lihat para ulama buat kaedah okey dia kata, apabila huruf Hamzah tanya masuk dalam kalimah ra'aita. Okey, para ulama mengatakan, imtana'a an takuna min ru'yatil basari awil qalbi. Maka ulama kata, maka lafaz itu tidak membawa maksud melihat dengan mata atau melihat dengan hati. Tetapi kalimah ara'aita itu sebenarnya ia membawa makna apa? Wasara bima'na akhbirni. Ha, maksud dia, beritahulah kepada aku. Ha, maknanya kata para ulama, kalau huruf amzah tadi masuk pada perkataan ra'aita, roaita ni kalau tak ada hamzah tu dia boleh bawa maksud apa boleh maksud uh, boleh membawa maksud telah melihat dengan mata telah melihat dengan hati tetapi apabila dia ada hamzah yang duduk kat kalimah roaita tadi tu dia bukan lagi membawa maksud melihat dengan mata atau melihat dengan hati tetapi ia membawa maksud kepada akhbirni bagi tahu kepada aku ha, Maknanya yang lebih tepat adalah yang diterjemahkan Bagaimana pendapatmu ha, Pendapatmu ni maksudnya apa? Beritahulah kepada aku Apa pendapat engkau tentang ada orang yang melarang Itu lebih tepat ada beza tak uh, apakah engkau melihat beza kan maksudnya mungkin aku tak tengok pun uh, tapi kalau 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 dia berbentuk beritahu kepada aku apa pendapat engkau maka orang yang tak pernah melihat pun dia boleh jawab betul tak sebab tu beza kalau contoh kan? contoh kita tak pernah jumpa pun Aku tak pernah jumpa ada orang melarang orang salat. Aku tengok dia orang boleh je salat. Tak ada orang pun larang. Ha, betul. Kalau kita guna, kalau kita jemah, apakah kau dah perhatikan? Ha, kalau kita mungkin jawab, tak ada pun. Aku tak jumpa pun. Ha, tapi kalau perkataan ar-aita paling sesuai. Seperti mana para ulama buat kaedah tadi tu. Maka kita terjemahkan dia kepada beritahulah kepadaku. Maksudnya Allah Ta'ala ni di dalam berdialog dalam dia sampaikan maklumat kalau kita baca ayat 9 tadi Allah tak bagi tahu pada kita kalau saya kalau saya Yusuf kan apa tahu Yusuf kau cuba bagi tahu dekat aku kata Allah apa pendapat kau tentang orang yang melarang orang itu solat ha, melarang ada orang solat dia larang ha, tapi ayat ni mula-mula kalau kita kaitkan dengan Nabi lah sebab itu ayat ayat Al-Quran akan turun kepada Nabi kemudian ayat dia juga Allah Taala turun kepada orang yang larang tu sebab Nabi dibaca. Sebab Nabi akan bacakan kepada orang yang melarang tu. Ha, Nabi akan bacakan. Uh, kan? Umum. Maknanya yang lebih tepat adalah beritahulah kepadaku. Apa pandangan korang, apa pendapat korang tentang orang yang melarang? Ia lebih tepat. Jelas. Boleh faham tak maksud dia? Jelas ya? Eh? Ha, sebab itu dekat situ dan nota tu Uh, memang kita letakkan perkataan ar-ra'aita sebenarnya ia bermaksud kepada Allah Taala nak kita ni berikan pandangan bentuk akhbirni bagi tahu kepadaku kata Allah. Jadi kalau kita baca Quran cara tadabbur tu dia kita kena jawablah soalan tu. Ha betul kita kena jawab soalan tu sebenarnya. Betul kalau kita baca bentuk soalan kan kita kena kita kena berinteraksi dengan Allah kan jadi kalau Allah tanya macam kita baca macam kita baca tadi ayat tu kan Allah Allah Allah, Allah Taala tanyalah ha, kalau macam Za yang baca Allah tanya Za katanya ha, bagitahu kepadaku Haiza apa pendapat engkau orang yang melarang orang solat contoh ha, siapa lagi baca agak ha, kan, contoh betul faham tak cara nak berinteraksi dengan itu itulah tadabbur tapi kena faham lah. Sebab kita tak tahu apa yang Allah Ta'ala nak cakap dekat aku ni. Apa Allah tak beritahu ni. Dia kena melalui jalan untuk memahami ayat. Tapi nak memahami ayat, dia tak boleh faham hanya baca terjemahan semata-mata. Ada ayat boleh faham baca terjemahan. Ha, tapi dekat tadi pun terjemahan dia dah macam agak lari sikit. Ha, kan? Beza tu. Ha, jadi kalau ayat ni siapa kata pada Allah. Tentulah saya akan beritahu pada Allah tak patut ya Allah. istak tak patutnya. Orang nak semayang dia larang. Memang tak patut. Ha, maka tak patut tu dalam bahasa yang Allah Ta'ala gunakan tadi. Itu yang Allah Ta'ala kata apa. Dia termasuk dalam perbuatan orang yang melampaui batas. Ha, kau dah ada sebuah serbi dapat dari Tuhan. Kau nak larang orang nak beribadat. Orang nak menunaikan solat. Ha, itu yang Allah Ta'ala menggunakan nada bentuk apa dan dah bentuk. Eh, tak patut betul lah. Kan melarang orang solat. Sebenarnya Allah juga mengingkari orang yang melarang tadi. Dia jelas lah apa yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan puan. Saya harap tuan-tuan puan jelas tentang maklumat yang saya nak maklum kepada tuan-tuan puan untuk sesi uh, petang ini untuk ayat nombor 9. Okay, tapi tak boleh lagi ayat nombor 9 kerana kita nak kukuhkan lagi ayat 9 ni kita nak cari jawapan. Siapa dia? Siapa dia yang Allah Ta'ala nak? Siapa dia yang Allah Ta'ala maksudkan ni? Secara spesifiknya, ada insan tu. Ha, tetapi secara umum, Allah Ta'ala nak sebut, Allah nak tegur kepada semua orang lah. Kalau ada di muka bumi ni, ada orang dia tak benarkan orang solat. Contoh, dia termasuk dalam ayat ni. Tapi ketika ayat ni mula-mula dia turun memang ada kaitan dengan kisah Abu Jahal. Bukan saya kata saya akan buktikan dia memang Abu Jahal. Kejap lagi saya akan buktikan. Okay, kita tengok dulu apa kata Ibnu Katsir. Jadi Ibnu Katsir yang cakap dalam kitab tafsir dia. Okey, Ibnu Katsir kata ayat ayat 9 ni sebenarnya Allah Taala turun Berkaitan dengan Abu Jahal ha, Kena beza ya, antara Abu Lahab Dengan Abu Jahal ha, Kalau Abu Lahab Pak saudara Nabi Nanti kita baca dekat Surah Al-Masad ha, Tapi Abu Jahal ni Dia tidak ada hubungan darah lagi dengan Nabi Ibn Katsir kata Ayat ni turun berkenaan dengan Abu Jahal Semoga Allah melaknat Abu Jahal Kata Ibn Katsir Yang mengancam Nabi SAW Yang nak mengerjakan salat di hadapan Kaabah Okey. Soalan saya adalah kalau orang tanya, kalau orang tanya, dari mana kau dapat tahu ayat 9 tu kisah Abu Jahal? Kita kata ada dalam Tafsir Ibnu Katsir. Betul, jawapan dia betul. Cuma kalau nak lagi betul, kita boleh tanya semula. Ibnu Katsir dia dapat dari mana? Dia tak hidup pun zaman Nabi. Ibnu Katsir kan jauh lagi. Macam ni dia tahu ayat tu pasal Abu Jahal? kita kita yang belajar ni kita boleh bertanya lagi. Ha, sebab apa? Sebab siapa yang tahu kisah Abu Jahal yang larang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam solat di di uh, suatu Nabi hidup. Itu telah para sahabat, betul tak? Itu telah para sahabat. Jadi sebenarnya ada hadis. Bukan saya nak kata Ibnu Katsir tu dia tak bawa hadis. Maksud saya saya nak tuan-tuan dan perempuan belajar untuk macam mana nak dapat satu maklumat. Walaupun ada dalam kitab, tapi kalau dia berbentuk benda yang di zaman Nabi, betul tak? Ibn Qasir dia bukan sahabat. Bahkan dia bukan tabi'in pun. Ha, jadi jauh sangat tu. Macam mana dia tahu? Ha, maknanya kita memerlukan sumber riwayat. Ha, sumber riwayat yang kata ada hadis tak? Jawapannya ada. Okey, dan nota tu saya letak kan. Nota tu. Okey, ni hadis dia. Uh, kalau tuan nak rujuk. Uh, hadis riwayat siapa? Hadis riwayat Muslim antaranya nombor hadis tu 2797. Ha, uh, kisah Abu Cahal. Ada dalam Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya Ibnu Katsir sebut sebenarnya bukan Ibnu Katsir saja yang sebut sebenarnya memang ada hadis Nabi dalam riwayat Muslim kisah Abu Jahal yang larang Nabi nak solat. Tu tak nak tahu tak macam mana dia dilarang macam mana dilarang Nabi solat. Kita kena baca hadis tu. Kita akan tengok betapa teruknya Abu Jahal nak larang Nabi solat kan. Kita nak tengok, kita kena baca hadis tu. Cuma dalam nota, saya tak kemukakan hadis tu dalam nota. Panjang hadis tu nak dimasukkan dalam semua not. Tapi saya dah bagi total rujukan, sekurang-kurangnya kita selamat dalam menyebarkan maklumat. Aa, ada hadis riwayat muslim. Okey. Cara macam ni sebenarnya ia di bawah tajuk sebab sebab turun ayat. Dalam bahasa Arab disebut asbabun nuzul. Ha, oleh kerana pentingnya memahami asbabun nuzul ni, tanggungjawab ini ha, kami di akademi telah amanahkan kepada Ustaz Uzir buat kelas asbabun nuzul hari Jumaat besok petang. Setiap Jumaat saya telah amanahkan beliau untuk bacakan asbab munduzul yang sahih sampai surah An-Nas 30 juzuk. Ha, cuma tuan-tuan nak ikut tak ikut, sempat ikut tak ikut tu Wallahu ta'ala alam. Tanggungjawab di pihak kami untuk bagi orang faham ayat Quran ni, salah satu caranya faham ayat tu turun sebab siapa, kerana apa, peristiwa apa, melalui jalan asbabun nuzul. Ha, maka tanyalah diri masing-masing. Kalau tuan-tuan ada niat untuk faham Al-Quran lebih mendalam, maka tidak boleh tidak mesti kena memahami sebab-sebab turun ayat. Ha, kena faham turun ayat dia. Ha, lepas tu kalau tahu pula sejarah Nabi kisah Abu Jahal, lagi-lagi ayat ni kalau baca kalau jumpa seolah-olah kalau Abu Jahal di depan kita ah aku nak pijak-pijak Abu Jahal ni ah, macam macam tu dia nak bagi kita rasa baca pada ayat tu okey jelas eh kan? okey dia ada hadis dia nanti rujuk dalam hadis dia ni ada okey saya bacakan hadis dia untuk mungkin kita nak masuk kepada penutup kepada ayat 9 ni sebab asal pun dah masuk okey buat kata tuan puan ya kelas kita hari Kamis ni uh, dua dia adalah dua jam uh, pukul tiga sampai pukul lima. Jadi kalau tuan-tuan tengok peliknya dia orang ni, dia orang ni tak nak solat asar ke? Ha, maka jangan salah faham Ha, eh. uh, memang inilah sekali je dalam seminggu pun. Kita lewatkan sikit solat asar tu, kita buat sampai pukul 5. Macam sekarang uh, 15 minit je pun untuk kita lewatkan. Uh, kan? Ha, uh, jadi tuan-tuan janganlah rasa janggal. Sebab ada dekat FB tu Saya perasan Ada orang komen Ustaz Dah masuk ASA Dia tulis <laughs> Mungkin dia Sangka baik kita Dia nak ingatkan kita Alhamdulillah Terima kasih ha, Tapi sebenarnya memang Kelas Ni memang kita buat dia, dia Dalam tempoh 2 jam ha, okay. okay Jelas ya Dapat okay So uh, Kita Kalau Saya tutup dengan hadis dia Lepas tu saya buka soalan eh saya buka soalan untuk ayat 9 ni. Jadi mudah je macam ni. Okey, ayat 9 ni dia bukan ayat 9 saja. Ayat 9 sampai 19. 9 sampai 19. Apa penutup ayat tu? Kallatutih wa sajud wa qantarb. Ha, semuanya ada kaitan dengan kisah Abu Jahal. Nak tahu tak? Kenapa sampai Allah Ta'ala menggunakan nada bentuk takjub dengan Allah Ta'ala mengingkari orang yang melarang orang salat ni? Mari kita baca hadis, kita akan dapat jawapan dia. Sebab itu, tuan-tuan dan kalau siapa yang ikut kelas tadabur Quran, janganlah hanya berpada kepada ayat Quran. Kena guna juga hadis-hadis Nabi SAW. Tambah-tambah lagi, memahami sebab-sebab turun ayat. Okey. Kalau nak juga sebab nuzul tu um, saya kena ketulis kemudianlah tapi saya sebut ringkas saja. Senikas saja. Okey. Abu Jahal ni sebenarnya dalam riwayat Muslim dia ni pernah masa hidup dia tu zaman Nabi tu dia pernah cakap. Dia pernah cakap uh, saya baca bahasa Melayu teruslah. Tanah terjemahan bahasa Melayu. Uh, dia cakap macam ni Dia tanya dekat Geng-geng-geng dia yang duduk Dekat depan Kaabah tu Dia tanya uh, Korang ada nampak tak Muhammad Letakkan mukanya ke tanah Maknanya Nabi sujud Kan Nabi, Nabi sujud depan Kaabah kan Mereka tanya uh, Korang tahu tak Korang uh, korang nampak tak Muhammad telah Meletakkan mukanya ke tanah di hadapan kamu Lepas tu orang pun Kata ya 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 ada ada kami nampak Muhammad semayang. Kami nampak dia sujud depan Kaabah tu. Lepas tu Abu Jahal kata apa? Abu Jahal kata demi Lata dan Uzza. Oh, Abu Jahal bersumpah tau. Lah. Tapi Abu Jahal dia bukan bersumpah dengan nama Allah. Dia bersumpah dengan demi Lata dengan Uzza. Ha, dia kata dia kata wallati wal Uzza. Ha, dia bersumpah lepas tu dia cakap apa? Sekiranya aku tengoklah Muhammad ni sujud akan kupijak batang lehernya dan aku benamkan mukanya ke dalam tanah. Ha maknanya dia bukan sekadar larang solat macam Muhammad, aku nampak kau solat kau jaga, aku nampak kau solat kau jaga. Dia bukan larang macam tu je. Sebab itu saya kata penting mengetahui sebab turun ayat dia akan menam, kalau kita ni dengan Nabi Muhammad kita rasa memang kuat aja betul lah kalau kita bahasa kita lah kan kalau kita baca ayat ni kan ha, tapi kalau kita tak faham cerita dia kita cuma tahu oh ada orang larang orang solat kenapa dia larang orang solat kan ha, jadi nak menampakkan ketakjuban tadi yang Allah Taala sebut tadi tu maka kita kena faham cerita sebenar dia nak tahu cerita sebenar di zaman Nabi hanya dengan melalui riwayat hadis jadi kena cari riwayat lah. Maka tengok kalau kalau si tanya tentang tu, perempuan ni. Eh? Kalau bagaimana dengan orang yang dia kata kau jangan solat. Kalau aku nampak kau solat aku pijak kepala engkau. Kan dahsyat tu. Kalau kalau sekadar dia beri ancaman kau jangan solat, kau jangan solat. Aku potong gaji kau nanti. Ha, macam kes yang ingat tak ingat tak yang pegawai peribadi. Ingat tak pegawai peribadi yang kes sebelum ni yang yang dia telah dipukul oleh bos dia kan sampai kes polis sebelum ni kan sebab orang tu sebab orang tu puasa kan. Ah zaman Nabi lebih teruk lagi. Nabi nak solat ni. Nabi bukan kata orang pun dia nak solat depan Kaabah, tapi Abu Jahal kata apa? Sampai dia bersumpah. Kalau aku nampak Muhammad solat depan Kaabah ni, aku pijak leher dia. Sebab kalau kan leher kita sujud kan, aku pijak kepala dia biar terbenam, kepala dia masuk dalam tanah. Maksudnya dia dia cakap tu macam eh berat sangat dia cakap. Lepas tu hadis tu kata apa? Dan memang betul pun. Waktu Nabi nak semayang. Memang Nabi semayang. Ketika Nabi nak sujud tu. Ketika Nabi sujud tu. Dia nak buat apa tau. Dia memang dia memang bertekad dia nak pijak dah. Tapi dia tak jadi pijak. Sebab apa? Sebab setiap kali dia nak pergi dekat dengan Nabi tu. Dia akan patah ke belakang. Dia macam undur ke belakang. Sambil tangan dia. Sambil dia pegang kedua tangan dia. Ha, lepas tu kan orang ramai uh, orang ramai yang ada dekat situ tanya ha kenapa engkau uh, kenapa engkau Abu Jahal ha kata sungguh sangat nak pijak kepala Muhammad tu Kenapa kau tak pijak dia Abu Jahal cakap apa Abu Jahal Abu Jahal kata dia kata aku nak dekat-dekat dengan dengan leher Muhammad tu aku nampak ada satu parit daripada api seakan-akan parit tu api tu macam dia nak dia nak pergi membakar kepada aku sebab tu aku undur ke belakang dah faham tak cerita dia Okay. Itu cerita ringkas lah tentang Abu Jahal. Supaya kita dapat merasa tentang kita ni, Ya Allah. Kiri, kanan, depan, belakang, semua ada tempat nak semayang. Betul tak? Duduk dalam negara Malaysia, Ya Allah. Kita jumpa majik yang seluar luar majik. Tapi kenapa tak nak semayang? Ha, nanti kita ulas pada kelas yang akan datang lah. Tengok Nabi dulu punya nak sembahyang depan Kaabah. Kan orang ugut nak pijak kepala dia. Kalau larang sembahyang saja tak ada, tak apa. Tapi sembahyang siapa nak pijak kepala. Contoh, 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 macam kita kan, kita sujud cuba bayangkan. Kalau kita sujud, ada orang letak kepala, dia pijak kepala kita. tu tak rasa macam mana. Ha, kalau dipijak kerana kita tak solat tak apa lagi. Ini kita nak solat ni, tengah solat, dia pijak kepala kita. Ha, cuba tuan-tuan faham cerita ni dengan tuan-tuan ambil ayat yang Allah larang tadi tu. ha. cuba tuan-tuan ambil cerita ni, faham cerita ni dengan ayat yang Allah Taala tanya tadi. Agak-agak macam tu tuan, tuan nak baca dia. Ha nada macam mana kan? Ha sebenarnya tak ada salah pun pada sudut nada, tapi apa kita baca tanda buruk. Kita akan rasa ya Allah teruknya Abu Jahal ni. Dalam kau tak nak semayang. Kan? Tapi kenapa kau nak kacau orang? Kenapa kau nak halang orang solat? Bukan sekadar kau tak bagi solat, tapi kau memang nak pijak kepada orang solat tu masuk ke dalam tanah. Ha, tentu jelas tak? Ha, itu yang Allah Ta'ala tanya tu. Ar-ra'aytallazi <tuh> yanha. <-tuh> insya InsyaAllah. Pada minggu depan, kita sambung lagi, kita ulas lagi ayat nombor 9 supaya ayat ni dia ayat ni dia dapat meresap masuk dalam jiwa kita, kita pun jadi seronok nak baca surah al Al-Alaq dah. Nak ingat pasal Nabi berjuang nak solat dulu. Ha, sebab surah al Al-Alaq ni jarang kita dengar dibaca pada solat jemaah kan. Nak dengar terawih pun susah nak dengar kadang-kadang. Kecuali baca tiga pujuzuk lah. Ha, tapi dia memberikan makna yang besar dalam hidup kita. Ha, lepas ni kita seronok nak baca surah al Al-Alaq. Ada masa nak baca Quran, buka surah al Al-Alaq. Ingat kisah Nabi, Ya Allah. Susahnya orang dulu nak solat, nak sembah Tuhan. Susahnya lah. Nabi tu. Kita ni, ya Allah. Sejadah kita tu pula nak beli harga seribu. Ha, kan? Tapi tak ada sujud. Allah SWT Muhammad. Okey, jelas eh? Ya? Dekat situ. Moga-moga. Ada perbezaan dia kalau kita boleh faham sebab turun. Ayat tu lebih lagi dapat rasa Bahasa saya suka pakai Istilah rasa lah Maksudnya Lebih lagi dapat Penghayatan sedih tau Kalau baca cerita ni Perjuangan Nabi dulu Dia nak solat Macam mana kan Itu yang Allah Ta'ala kata Manusia macam ni Memang melampaui batas Kata Allah Nanti kita akan tengok Lepas kita habis Belajar ayat ni Kita akan tengok Allah ugut dengan apa Allah ugut Allah Ta'ala nak azab apa Kepada orang macam ni ha, Kalau macam kita Kalau aku tahu Aku jumpa lah orang macam ni Aku nak Aku nak Nak pukul-pukul lah Tahu kan kita tengok macam mana Allah Ta'ala akan buat. Dan Abu Jahal ni, dia memang berazam betul tau dia nak pijak. Dan kita tengok macam mana Nabi cerita pada hadis yang berikutnya pada minggu depan. Insya Allah. Guna nota yang sama untuk petang ni. Tapi untuk minggu depan saya bagi nota tambahan. Ada tak mana-mana yang tak dapat nota lagi? Tolong bagi tahu. Ya, tolong sampai kepada rakan-rakan kita yang lain. Baik Allah Ta'ala Ada pertanyaan? Ada apa-apa nak tanya tak? Dekat dekat bahagian chat tak ada soalan? Saya dah semak. Dekat bahagian Zoom eh dekat dekat FB ada tak rakan-rakan kita bertanya? Kejap saya semakkan ya. Eh. Sekejap saya tengok tengokkan. Sian kawan-kawan kita ni. Tak maaf ya rakan-rakan di FB, kita saya tengok. Okey, macam tak ada je saya tengok sekejap eh. Saya tengok ada tak? Okey, tak ada soalan. Saya tengok dekat FB tu pun tak ada soalan. Kalau ada yang dengar secara secara yang tengok secara rakaman, nanti kalau soalan tinggalkan dekat komen insya-Allah nanti saya jawab. Okey. Sudah sampai di sini pengisian kita pada petang ni kita ada 5 minit lagi sebelum kita berhenti dan kita terus menunaikan solat asar. Ada pertanyaan tak? Ada apa-apa nak tanya yang boleh yang boleh saya jawab? mana-mana kemuskilan, pertanyaan. Dapat sesuatu pada petang ni untuk dijadikan bekalan kita untuk kita membaca surah Al-Alaq. Untuk menambahkan perhayatan. Uh, untuk um, menampakkan kebesaran Allah Subhanahu SWT dan sebagainya. Okay, kalau tak ada, Zah, mungkin kita boleh berhenti di sini. Boleh tak, insya-Allah. Boleh ya. Kalau ada soalan, okey. Mohon maaf atas segala kekurangan kelemahan. Kita mengucapkan jazakumullahu khairan kepada Zar sekeluarga. kepada juga pada tetamu perempuan kerana sudi memeriahkan, mengimarahkan majlis ilmu kita pada petang ini. Kita mohon kepada Allah supaya Allah Taala terima apa yang kita lakukan pada petang ini dari amal-amal soleh kita. Semoga kita diberikan keberkatan, Allah berikan kita kekuatan, hidayah itu taufik untuk kita mengamalkan apa yang kita belajar pada petang ini. Aku laqul hadza wa astaghfirullah azim wa bila taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.